Nih. Lebih dua lebih ya? Kukui, 2 minit. Oh, bukan kata buka semua. Haa, tak. Sebab tu dia tak boleh buka semua. Oh. Dia kena tutup kukui. Kalau rebui, dia keluar ayam tak manis lah. Kalau kukui ni lah. Haa, kukui dia sebab daun duduk ada. Jadi dia tak keluar ayam habis lah. Manis lah? Ya, insyaAllah. Manis badan ni. Oh, tu lah. Ya. Dia jual macam mana hak ni? Hak ni 7.20. Oh, 7.20. Hai kan? Ya, benih pemahai kan? Yang ni jagung apa? Jagung kemerah. Oh, jagung kemerah. Kopi ori. Oh, cantik ni. Purple. Yang ni kampung apa adik ni? Belukak. Kampung Belukak, jalan? Jalan Cintuk. Jalan Cintuk ke UUN? Ya. Okey, tuan-tuan. Saya tunjukkan cukup ini yang pada... Cukup yang selalu ingat tak? Yang ni at 70 tu? Ya, ya, ya. Saya WhatsApp saya. Oh, tu ya. Dia tak ajar lah dia duduk lampau. Haa, lampau tak. Tengok WhatsApp tu yang kami main tu. Duk mana? Duk di Terengganu. Oh, di Terengganu. Satu kampung ke kena? Dah duduk sekali dengan dia. Oh, anak. Hari dah. Duduk di rumah lah. Bikin duduk satu. Tapi tuan-tuan, lokasinya ialah jalan ke... Ya. Yang... Satu-satu kira jantung apa? Jatuh 3 ringgit lah. Yang biasa ni berapa? Ni size 9, 10 ringgit. Yang ni size 10, 10 ringgit. Ada size dia. Oh, ada size. Oh, yang tu besar lah ni. Ya. Oh, nak ambil besar lagi okay, bang. Ha? Tak ambil. Tengok yang muda lah. Saya muda. Nak rebut. Muda semua muda. Besar pun. Kalau besar, tak pergi. Besar tu ambil yang kecil-kecil. Dia okay. Berapa saya ambil yang? Ya? Cari kat tu semua ni. Selimut lah. Kat tu tu semua. Ya? Kat tu. Tua tak nak, bang? Dengan tua macam ni, ya? Tua nak boleh makan? Ya, macam ni boleh, ya? Abang selalu beli kat sini, bang? Depan tu habis. Dia tak habis kot. Oh, selalu kat beli kat situ? Kerana kondisi tak ada. Mana ada. Kau tak suka kat tak? Dia suka kat tua. Dia jago, bang, ha? Ni bini suka macam ni. Hak jenis muda-muda yang manis. Oh. Yang tua. Yang tua. Tapi ni oh, tempat lain isi tak tahu. Ha. Pasang gelung, pasang apa saja. Okey, abang saya buat video ni tak apa kah? Oh, ini dua lapis lagi. Tapi lah ni. Api yang dari pokok tak tahu betul ni. Abang beli jagung ke, abang? Ya, dah beli jagung. Lalu beli kat sini kah? Tengok lah. Lalu beli kat sini? Lalu. Kira apa rekomen kat lah ni? Bagus punya kot? Boleh. Melk tau? Ya, boleh. Kukui. Ya. Okey, menyega ni daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Saya start 2:30 lah. 2:30? 2:30, pukul 10 itu lah. Sampai? Kadang 5, 5:30 habis lah. Tiap-tiap hari? Ya, insyaAllah setiap hari. Panjang, sepanjang ada bekalan ni tiap-tiap hari lah. Ya. Pak Long nak tanya sikit boleh tak? Ini hanya kerek. Selalu Pak Long duduk beli kat sini kah? Ya. Bagus lah dia punya bekalan jagung ni. Oh, bagus. Dia sebih pun bagus. Oh, dia sebih pun bagus lah. Ini Pak Long rekomen kan lah. Saya rekomen lah kalau nak makan juga, boleh beli dah. Okey, tuan-tuan. Jika tuan-tuan yang berada di sekitar Changlun ni, kalau nak beli jagung, datang di sini sebab apa nama ni customer rekomen kan. Nama apa toke dia? Amin. Amin. Cik Amin ni kampung Beluka. Jalan Sintuk. Jalan Sintuk nak ke UUM. Okey tuan-tuan, ni jagung yang apa nama yang tinggal ni ya, baki ya. Baki-baki dia yang habis ni masuk petik dah ya. Kau ambil di pokok terus ya. Oh, lepas ni ambil. Okey, tempat tanam ni dekat mana? Seberang lahan kayu tadi.
Jalan ke UM juga. Oh, jalan ke UM juga. Jauh-jauh lah. Dalam sekilo setengah tu lah. Berapa luas tu tanam? Tu 3 kalung. Dia boleh supply ni sampai berapa lama, berapa bulan? Tak tahu. Tengok peringkat kita tanam. Oh, tengok peringkat kita. Ya. Tapi selalunya jual kalau lah ni bulan 6 sampai bulan berapa? Kalau kita tanam sebulan, jual pun sebulan lah. Oh, dalam sebulan lah. Ya. Okey tuan-tuan, sebulan bekalan jagung ni kalau tuan-tuan nak cari. Tapi bekalan ni dalam 3 minggu je ni. Oh, 3 minggu je lah. Lepas tu rehat seminggu dua, sambung pula. Oh, sambung pula. Haa, itulah. Ha, ya. Okey, benih ni ambil di mana? Kata lah. Jitra apa ada, Kok Diang ada. Oh, tempat kita lah, bukan Siam tak lah. Tak. Di sini lah, yang terbaru ni Changlun pun ada. Oh, di Changlun lah. Ya, Taman Keruing. Oh. Okey, yang usaha ni siapa? Abang sendiri ke, keluarga ke? Ya. Saya sendiri. Sendiri buat? Ya. Oh, bagusnya. Berapa lama dah duk buat jagung ni? 6-7 tahun dah. Oh, 6-7 tahun dah. Lama dah tu. Kira experience dah, ada pengalaman dah ni. InsyaAllah. Okey. Okey, Pak Long nak ucap apa kat penonton-penonton ni? Nak kata apa? Nak suruh mai tang ni ke? Ada tempat lain lagi bagus ke? Macam mana kah? Amin tak tolong support lah. Haa, tolong support lah. Support Amin ni. Pemuda contoh lah. Pemuda contoh. Ya, Pak Kajar semua-semua. Okey, Pak Long nama apa? Ambil kanan. Saya Abu Bakar. Di kampung ni lah. Kampung ni. Okay. Lepas import depan tiga. Ambil kanan balik. Naik tu U-turn balik. Ada yang petang yang ni pun duk. Dua dorian dan power. Yang belum lagi. Oh, tak jatuh lagi. Oh, tak jatuh lagi. Dan dia agak dalam ni kalau orang tempah lah, kut suruh hantar pergi rumah kah, boleh kah? Tak boleh bang. Tak boleh lah. Sebab saya seorang lah. Haa, tak ada orang. Kira sini lah semua. Ustaz beli ada. Okey, saya lagi abang bagi nombor WhatsApp bang kat saya. Ada dah lah? Tak ada. Nanti saya nak hantar video ni. Saya hantar selepas ada komen lah. Ada 10 komen kah, 15 komen kah. Daripada menonton kan, baru saya hantar mai lah. Tapi tak sama, masih audio tau. Sama ada malam kan, esok kan. Okay bang, nak abang. Abang channel saya ni mempromosikan niaga kecil. Dan juga penyanyi-penyanyi jalanan. Kalau abang ada orang pemain biola ke, pemain gendang ke, penyanyi kat kampung ke, abang bagi tahu saya. Okay, saya nak ketengahkan mereka lah. Bagi orang kenal mereka, mana tahu nanti rezeki mereka lebih kan. Yeah, ada orang nak panggil mereka pergi rumah kenuri ke apa lepas pandemik ni kan. Yeah. Mana nak tahu tu rezeki mereka. Yeah. Ini nak tolong lah, macam saya tolong abang ni lah. Kalau orang tengok nanti mereka akan cari abang lah. Sama itulah. Terima kasih saya tubuhkan channel ni. Channel nama apa? Julan Ulam. Julan Ulam. Yeah. Channel Julan Ulam. J-U-L-A-N. Facebook lah. Bukan Facebook, YouTube. Oh, YouTube. ULAM. Julan Ulam. Ulam kita makan hari-hari inilah. Oh, ulam. Pasal saya promosi ke petai, rebung apa macam tulah di ya, ulam lah. Kalau 10 ulam dapatlah. Ulam-ulam hak orang lain. Ha, ni masuk kena tulis Julan, JULAN. ULAM. Tulis channel di depan. Dapatlah. InsyaAllah dapat. Nanti nak tengok Pak Long, nak tengok gambar Pak Long kan malam ni ke, boleh lah. Kak selalu main beli sini kah? Tak pernah. Oh, tak pernah ni kali pertama. Tengok plate DEA ni jauh ni. Sana kah kerja di sini? Abang tak beli lagi, tak lagi habis ni. Ada spare dah. Ya. Special punya member kot. Ha. Ya kak? Nak RM5, 2 plastik. Kak selalu beli kat sini kak? Ya. Beli selalu sini ya? Kalau sini buka beli ni. Aku beli situ. Oh, selalu beli situ. Lalu jalan ni lah.
Saya buat video untuk YouTube kak ni. Nanti kak ada dalam YouTube lah. Ha. Nanti kak nak tengok gambar kak, kak main tanya dia. Tanya. Tanya penjual jagung ni. Ni ada. Jagung tak nak? Iya kak. Jom jagung tak nak? Okay. Murah rezeki ni, sepanjang saya duduk ni orang main tak berhenti-berhenti ni. Alhamdulillah. Agak-agak satu hari tu boleh jual berapa jantung? Masih ke 250 jantung. Masih ke 250 lah. Oh, murah rezeki banyak duit tu. Material? Kak Cameron tu dapat benih di mana? Ni power, crop power. Crop power punya aku ni. Oh, mereka jual benih tu? Order ke mereka main hantar macam tu? Ada di kedai dah. Oh, di kedai mereka ada? Kita cuma pergi jumpa abang dah nak benihkan sekian. Dia order main. Tapi tumbuh elok lah. InsyaAllah. Tapi benih ni jangan simpan lama sebab kita pun tak tahu keluaran dia bila bila masa dia keluar. Kita balik terus kemai lah. Jangan biar lama. Yang kuning ni pun crop power juga. Oh, yang ambil kat depa juga? Ya. Oh, tapi elok dia punya tu isi lah. Ya, insyaAllah. Tujuh 20 ni? Ya, 20. 20. Robek tak leh. Tak leh. Nak kuih, aku kuih. Robek. Jadi jago mesti. Oh, dia syarat dia kena kukuih nah. Okey, tuan-tuan. Jagung ini tak boleh direbus. Yang kuning ah, yang kuning boleh yang kuih. Yang apa Cameron tu yang warnanya koko tu hendaklah dikukus. Kalau direbus dia akan jadi macam. Saya cadangkan pada tuan-tuan rebus lepas ataupun kukus lepas tu goreng dengan nyok lah. Dengan nyok dengan garam pagi-pagi sarapan dengan kopi sedap. Pada yang penonton-penonton yang tak biasa buat lagi, cuba buat. Buang semua dia ayak turun semua. Buang terang lah. Dia tinggal selapis lah. Botol-botol ya? Ada. Kalau buang habis ayak dia keluar habis ya. Tak mahu. 2, 4, 6, 8, 9. Tinggal 2 lungguk lagi je nak habis dah. 2 orang lagi habis lah. Abang beli jagung kah? Ya. Kah toke kah? Kawan. Oh, kawan toke. Betul kampung. Oh, betul kampung sini. Oh, ya. Bagus eh. Menggalak kan apa nama ni penduduk kampung tanah jagung. Apa yang ada? Nama apa bang? Ya. Nama apa? Aula. Aula. Okey, abang boleh bagi komen sikit tak tentang perniagaan jagung ni?
Rita api lah. Ada pengalaman tak? Anak jagung? Ya, pengalaman dia kongsi dengan Nami ni lah. Oh, okey lah. Dengar dia banyak ni. Aku jagung ni kan lah, jagung lah. Bagus ni, recommendkan jagung ni lah. Aku dah terbaik. Okey, saya nak tanya main dekat sikit. Dia tak dengar cakap kalau dia... Okey, jagung ni kita kalau kita tak rebuih lagi hari ni atau tak kukuih hari ni, kita nak simpan 2 3 hari boleh tak? Dia dalam 2 hari je, bang. Dalam 2 hari. Ya. Okey, syarat dia kena buang tapi buka daripada plastik. Kena buka daripada plastik. Ya, tapi bedak. Apa nama pembalut dia tu tak boleh buang lah. Ha, tak boleh buang. Ha. Kalau macam bukan pembalut lah, kulit, kulit sorry. Kulit dia ha. Dia dah kosong. Kalau dah buka tu memang kena suruh kukuih lah. Kalau pihak lama. Kalau kata nak buat cucuk, buat bubuk, tak apa. Nak buang pun boleh, buang petik dengan petik air. Oh, buang petik air lah. Kalau nak buat cucuk dengan bubuk lah. Kalau nak buat cucuk dengan bubuk. Kalau nak tu tak apa nak siap dah. Ha. Selalunya jagung ni fresh. Ha. Ambil terus ni lah. Okey, tu tuan-tuan, pekua jagung ni ialah kalau tuan-tuan nak rebuih atau nak kukuih, jangan buang kulit, simpan. Boleh simpan dalam 2 hari. Tapi kalau dibuang kulit, boleh buat cucuk ataupun apa buat bubuk. Bubuk jagung ni boleh dicampur dengan buah apa? Buah sagu, labu. Sagu. Buah labu. Sagu. Sagu lagi. Tanya orang yang tak pernah masak tuan-tuan. Kita makannya. Dia kena tanya orang yang masak pun dia tahu. Macam ni apa ni? Julan ulam. Ha? Julan ulam. Julan ulam. Julan ulam. Ha. Apa nanti saya hantar gambar ni ke kat abang ni. Malam-malam saat ni ke saya WhatsApp lagi. Ya. Mata tempat kat bang. Saya punya channel ni mempromosikan peniaga kecil dan juga penyanyi jalanan. Kalau abang ada kenal siapa-siapa yang pandai main biola ke, seruling ke, nyanyi ke, kat kampung-kampung main gitar ke, kan? Yang tak buat rekod lah maksudnya. Penyanyi jalanan. Kalau penyanyi jalanan, abang kata suara dia sedap, abang hubung dengan saya. Kita boleh bawa masuk dia dalam YouTube bagi orang sedap suara dia. Jadi kita nak tolong bantu kita punya ni lah orang-orang yang apa duduk ke belakang-kebelakang ni masuk ni tapi buat peluang. Ha, dia tu macam tu masuk dia gitulah. Ha, masuk dia gitulah. Ini kau kau kepul. Habis dah kau. Ada 2 3 jantung eh. Benih eh? Benih beli neri. Okey, bunyi suara burung. Banyak burung di kawasan ni. Kampungan burung. Kampungan burung. Ada orang main tahan burung sini ke? Ada juga tapi burung ni sebab dah biasa duduk luar duduk ni. Kadang tak berkena. Oh, tak kena. Oh, dia dah pandai dah. Nah. Burung apa ni? Merebah ha? Merebah kampung. Oh, merebah kampung. Kalau kan nyamak topan tak tu. Oh. Tapi memang ada. Pagi-pagi ada orang nak usung apa tu? Jebak. Jebak tu. Oh, bawa jebak burung. Ini jebak burung. Oh. Tapi payah boleh lah. Tangan dia kerap orang duk turun tunggu lah. Tapi dalam setengah jam tak dapat tu kena balik. Kena balik dah. Pergi tempat lain pula. Kena ada macam. Macam apa? Mengai. Macam mengai. Okey tuan-tuan, setakat tu dulu video saya untuk kali ini yang dapat saya kongsikan bersama anda. Berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Sila komen, subscribe, like, komen dan share. Tonton dulu 3 minit sebelum anda subscribe, like, komen dan share untuk mengelakkan daripada spam. Dan kepada yang telah subscribe, like, komen dan share, saya ucapkan ribuan terima kasih. Moga-moga dipermudahkan rezeki anda sekalian. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, jumpa lagi bang. Okey. Kalau apa nama ni habis jagung ni, kalau ada bekalan lagi nanti insya-Allah. Insya-Allah. Kita akan main lagi nah. Ya, insya-Allah. Ya, tu kan kuning. Kuning buah reject.
Cai. Bila? Okay, sampai kita bahas. Bila? Apa?